You ingat tak kita ada challenge siapa dapat rembat banyak pen masa kita duduk kat sini? Ingat? Okay. Hai. Sejuk ke? Sejuk kita. Okay, 3%. Okay. Jadi kau 1, 2, 3 lepas tu. Jom. Siapa yang curang okay? Tak boleh ya. Siapa okay. 2, 3 jom. 1, 2, 3. Ana. Ana kalah. Oh, Famina. Kita orang baru je naik daripada kolam tadi. Kita orang nak siap-siap dulu untuk check out. Sebenarnya semua orang dah siap. Aku je yang tak siap lagi. Kita orang akan siap dalam 3, 2, 1. Macam mana kalau orang merajuk? Tak nak cakap. Tapi muka dia macam mana? Abi. Muka mama macam mana? Ya, muka mama macam mana? Macam tu ke kalau orang merajuk? Tak. Kalau Hana merajuk? Macam mana kalau kakak merajuk? Eh, lah Diva. Pula tak ada lah. Diva lah aku. Kalau daddy merajuk. Kalau daddy merajuk macam mana? Seriusnya? Kalau Ova merajuk. Ova tak nak. Tak boleh. Satu, dua, tiga, empat, lima, 7, 8, 9, 10, 11. Ush. Huh. Gimana ni? Ada 11 ke jari kaki Ova? Ah, pecah daddy. Cuba kira balik. Ova kira balik. Kira balik. 12. 12. Eh, dia nak jadi kawan ada 12 kaki. Jari ada 12. Go, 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 go. Adik, nanas tu siapa adik? Adik. Ha? Siapa? Nanas tu momok. Cuba buat muka nanas. Okay, kita orang semua dah siap dah nak check out. Okay, jom. Jom, Fah, jom. Check out. So, sebelum kita balik, kita nak pergi cari makan dulu. Mungkin nak makan dekat Madam Kuan dekat KLCC. Okay. Last check before kita balik. Tengok kalau takut ada barang-barang yang tertinggal ke. Okay, aku rasa kita good to go lah ni. Eh, jap dia. You ingat tak kita ada challenge siapa dapat rembat banyak pen masa kita duduk kat sini? Okay. So, sekarang lah, rasa sebelum kita check out ni, kita kena tengok lah siapa yang menang. Confidentnya muka. Confident lah. Abang memang benda ni memang kerja abang dari dulu. Okey. Wah, hebatnya kamu. Okey. Ya, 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 ya. Okey, kamu. Okey, kau yang dua ini. Okey. Okey. Satu, dua, tiga. Ya, ada satu lagi. Wish, punya apa? Punya apa? Lambat. Alamak. Cukup. Oh, tiga je lah. Cukup. Satu, dua, tiga. Cukup. Sebab pen ni saya ambil kat bawah. Satu ni kat sini. Satu ke dua kat sini. Aku rasa aku rembat kat sini. Cukup. You ada apa? Lah. Serius lah. Nak kira tak? Kira lah. Saya bagi you kira lah. Ni. Ni nombor ni, ni punya. Okay, tiga. Saya pegang, saya pegang. Okay, pegang. Lambat lah kat sini ni. Wah, eh. No God! No God! Please no! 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 Aku kira ke? Tak apa. Why are you running? Why are you running? Berimbat! Berimbat!
Okay, dia serius hati. Macam mana you belajar teknik rembatan padu maut tu? You see, it's a challenge. When it comes to challenge, merembat tu hanya untuk challenge je, okay? Okay. So, kira you memang dedicated dengan challenge lah? Yes. Dah tu challenge dah, I menang. Tak. You bagi lah tips macam mana? Tak boleh. Ha? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Okay guys, kita sekarang dekat counter check out. Asyik baik, hari ni, hari Ahad ni tak ada ramai sangat orang nak check out. Compare dengan semalam, ramai gila buat tu. Tapi hari ni nampak macam tak ada orang. Okay guys, tadi kita orang baru lepas check out. Sekarang kita orang nak cari makan. Tengah jalan nak masuk ke Suria KLCC nak cari Madam Kwan dan makan tengah hari. Jom. Thank you. Tengok lion dance. Itu apa? Itu lion dance kan? Nani. Okay guys, makanan dah sampai. Aku dengan Miss Farah share ni beef kutiau. Hanofa makan apa? Bolognese, spaghetti bolognese. Okay. Bibi makan apa? Mee soup. Makan dulu. Makan dulu. Nyam nyam nyam. Nyam. Makan dulu. Nyam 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 nyam. Makan dulu. Nyam nyam nyam. Wah. Tu mulut tu ada makanan. Okay guys, macam tu je lah. Last activity kita orang untuk staycation dekat Mandarin Oriental. Tadi kita orang dah habis makan dekat Madam Kwan tu. Sekarang kita orang dah nak gerak balik kat kereta balik sebelum kita orang menjalani kehidupan seperti biasa semula. Okay, apa-apa pun kita orang memang enjoy stay kat sini. Memang antara idea yang baik lah. So rasanya tak adalah nak spend banyak sangat. Cuma bajet yang ada tu kita spend dekat satu tempat je, iaitu hotel. So hotel pun kita boleh dapat hotel yang baik sikit lah. Apa yang kita orang aktiviti memang concentrate dekat apa yang ada dekat kawasan je lah. Ada apa-apa nak cakap tak, Miss Farah? Huh? Ada apa-apa nak cakap tak? Cakap nak apa? Buat closing. Oh. Best tak? Ya. Yeah. You enjoy the stay? Of course I enjoy. Important the kids is happy. Okay. Itulah kata-kata daripada reporter Wartawan TV3. Okay, kata-kata daripada pemenang setiap setiap okay, Wartawan TV3. Saya di sini. Roger and out. Okay. Pemenang kontes. Kalau kalau wartawan cakap apa? Sambung di apa? Seri Pentas, okey. Kembali ke Seri Pentas. Kembali ke Seri Pentas. Bye-bye.